Jangan lupa subscribe guys. Assalamualaikum guys. Jumpa lagi kita dalam Bro If Channel. Okay geng, hari ni aku dekat Umbai, Umbai Melaka, dekat bengkel abang Jan kita. Ha ni lah Abang Fauzan. Jadi aku hantar lah kereta aku ni untuk settlekan lah masalah wiring hari tu. Ha ni lah kerja dia. Oh, aduh yang hari tu adalah sikit masalah wire panas kan. Yang itu dah berselirat, dia dah tak ada dah. Abang Fauzan kita dah settlekan, dah clear kan. Maknanya sepatutnya wire tak pakai, buang. Mantap. Pening banget tengok apa eh. Jadi fuse yang asalnya dekat dalam enjin dalam semua dah bawa ke dalam lah eh. Dah bawa ke dalam. Yes. Ah tu kalau kau nampak. Dia dah ke dalam kan dah. Keluar kosong. Ini bawa betul geng. Ah batu untuk aircon aku pasang lah ni vacuum ni. Ah gitu tak ada. Pasang vacuum. Hey. Ada pun minat lah kereta lah. So hari ni abang Jan call tadi dah siap dah. Siap. Untuk check last sebelum bawa keluar. Bengkel abang Jan kita kat Umbai. Kat Umbai geng. Ha ni belakang rumah je. Nampak? Ni rumah. Jalan kat belakang kampung je. Ha. Tapi okey ya. Nombor riba dia. Oh sebelah je. Tayar satu terbakar eh? Ah, tu tak apa bang. Nanti kita tukar mentor belah sini ah. Terbakar. Oh dah ada horn ni geng. Hari tu pun tak ada horn. Jadi abang pasangkan horn lah, jalan original balik. Aduh yang. Jadi abang Fauzan kita ni dia bikin lah untuk kereta-kereta old school, kereta-kereta lama. Pak Wagon ada. Ha tu lagi lah. Mana lagi? Untuk kereta-kereta lama, kereta baru semua boleh. Haa. Kalau kat Melaka ni, geng-geng old school memang hantar kat dia. Memang hantar kat dia, bawa wiring, restore engine. Apa-apa lah berkenaan kereta lama. Memang abang bawa tangan kita. Terima kasih abang, check kejap. Check dulu sebelum keluar, kasih puas hati. Baru betul geng, dah kosong. Wah macam mana bang hari tu bang? Wiring hari tu, kalau abang tengok hari tu. Eh, kena semak lagi lah. Ha, yelah kalau sebelum ni ada wire kat tepi ni lah. Wire kat tepi ni, jadi abang dah kosongkan. Ha, kalau ikutkan dulu dia banyak join bang eh? Banyak-banyak. Ha, tu tumpah yang panas, dia banyak tumpang. Jadi tu yang panas hari tu. Terus hantar kat abang ni lah. Wah, semua dah tak join dah. Asing tu eh? Asing kan. Yes. Horn pun dah ada geng. Sebelum ni tak ada. Abang terus buatkan lah. Padu padu. Ha? Okay, sistem duduk bawah sini. Duduk bawah dah semua. Ini pun dah balut dah eh. Tidak bawah itu, saya tu wire cair geng. Kereta lah. Ini balik tu yang bersih, cuci-cuci kan je. Yeah.
Kereta banyak eh. Ni kereta air mana buat apa ni? Oh, gearbox belakang. Cik. Nampak. Bengkel kampung je kan kat belakang rumah je. Tapi penuh ha. Sekarang nak keluar? Dah. Dah keluar eh? Bawa body. Oh, bawa body lah eh. Itu Skyline Naga Jackpot tu. Naga Jackpot eh. Betul tu. Alhamdulillah, settle juga kereta. Ini tak ada apa dah. Semua barang-barang semua dah kat dalam lah. Kat luar kosong lah. Kena bawa. Cuma nanti fan ni bang eh. Kalau boleh buat auto kan. Kereta fan lah buat auto. Kan? Jalan auto, beli adapter. Buatkan satu fan Swiss. Berjalan. Yeah. Wire pun dah tak payah nak ubah banyak. Dah siap standby lah. Sekarang ni direct lah. Buat direct. Nanti dah ada masa. Tinggal tu je. Lain semua dah clear lah. Kalau korang meminat boleh lah jumpa. Korang tak nanti Abang Jan nanti aku bagi nombor. Ramai-ramai serbu Abang Jan. Jangan serbu sangat. Deal lah, deal dulu. Yes. Kena booking lah. Ikut turn lah, ikut turn. Tapi banyak kita alih wire ni, banyak kereta-kereta lama je. Yes. Kereta baru ni kita tak ni sangat. Kereta baru tak payah kan. Kereta lama kan lah. Banyak kita alih. Alihkan wire tu banyak kereta-kereta lama. Kereta-kereta lama lah. Sebab yelah kereta lama kan. Wire pun wire lama. Memang dah kena custom lah. Alhamdulillah settle. Okay bang, bengkel berapa lama bang sini bang buka? Kat rumah eh. 20 tahun lah. 20 tahun ni geng. Bengkel ni lah. 20 tahun. Ini semua member punya kereta ni lah kat belakang. Kan? Nak buat wiring kambing. Kambing putih tu. Kereta ni pun nak buat wiring kat. Nak kemaskan wiring balik. Kereta lama ni kan memang gitulah dia. Kena wiring kena cun lah kan. Dia dah luka lah macam-macam lah kereta lama. Kereta apa ni nak bawa siap. Aduh kan kereta ni. Sidai ke apa kereta ni? Sidai lama. GT siut. Haa ni Abang Jan. Abang Jan belanja ni. Kereta apa Abang Jan? Starlet. Kereta rare kan ni. Jarang-jarang jumpa ni. Biasa salah kambing baru. Lepas sekejap itu air terus simpan je saat ni. Dia pun dah berlapuk lah balik. Berlapuk eh. Jangan gerak lah. Running ke? Tapi boleh start. Sebulan yang lepas tu air ada start. Ni wiring engine ni memang tangan usuk wiring. Usuk wiring lah. Usuk wiring punya tangan. Kemah lah. Bumbau. Menyasal dia ni? Menyasal dia eh. Oh, tengoklah. Depan ni. Dia punya pun jarang-jarang lah jumpa. Yang dua pintu tu berlanggar. Berlanggar tu pintu. Sanggup kan. Biasa tak naik kambing yang tu eh. Macam ni tu eh. Ni yang kira bau sikit lah. Ada banyak star eh. Kalau rasa ni nak berangkat perdana ni nak jalan spot apa stream pie attack. Ini usuk punya ni lah. Usuk punya kerja. Kerja eh. Ni tengah pasang ni. Banyak kerja-kerja macam gini wire untuk apa jalan standalone kita bagi orang, kita tak buat. Betul. Cuma kita ukur-ukur usuk wiring yang buat lah ni. Ni untuk kereta perdana ni eh. VR4 RS. Ni VR4 RS kan. Ya, wiring dia.
Normal lah. Semua baru eh. Semua baru. Mikir ada plug and play je. Masuk terus cucuk isi. Dah terus ni lah. Boleh start hidup. Tapi semua baru. Soket semua baru. Betul. Okay, dah siap dah. Dia dah check last. Dia nak bawa balik lah. Kita bawa balik Jasin. Settle lah, alhamdulillah. Okay gang, jom. Kita gerak. Kalau korang meminat nak hantar kereta, korang boleh lah hantar kereta dekat Abang Pauzan ni, bengkel dia ni lah. Dekat Umbai, Umbai Melaka. Aku kasi nombor dekat bawah tajuk description tu. Korang tengok lah nombor. Okay gang, kasih share kan video ni, kita bantu kawan-kawan kita, biasalah bangsa-bangsa kita ni kan, kasih support. Okay kan, kita jumpa lagi untuk next video. Assalamualaikum.